Padahal apa sejuk? Rotet tak? Bukan. Oh, ya. Jom beli dong. Tak nak suara. Datang lah, lampu kan. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu siratal mustaqim siratal ladzina an
عليهم غير المغضوب عليهم ولا bagi berukan tu. Buruk ni buruk dia nak dia buka. Dia nak on nanti. Ha. Nak on tu. Jangan guna jauh ni buang orang eh. Ha buruk nak empat dah buang nak on. Buruk dia kan kan sini dah. Buruk kok ai ah rate nak eh. Layak dia orang eh. Kan dia orang. Yang dia nak Mana joget?